Nah, saya memanggil Sina Abah ini kerana nak mengingat bahawa kerajaan negeri akan menubuhkan suatu pusat dialisis camp yang pertama di negeri Pulau Pinang yang ditempatkan di Balik Pulau. Kerajaan Negeri Pakatan Rakyat Pulau Pinang akan melancarkan inisiatif bersejarah dengan menubuhkan pusat dialisis CAT yang pertama di Pulau Pinang untuk memberikan rawatan kepada pesakit dengan harga RM30 sebagai setiap dialisis. Mengikut statistik, pusat dialisis di negeri Pulau Pinang yang diuruskan oleh swasta adalah sebanyak 48%, NGO uruskan 40%, dan kemudahan yang disediakan oleh kerajaan, iaitu Kerajaan Persekutuan selama ini, ialah 12%. Kerajaan negeri melalui program Sekolah Hijau akan membuat pemantauan terhadap mutu makanan di kantin-kantin sekolah dan menganjurkan program-program kesedaran kesihatan bersama Jabatan Kesihatan Negeri bagi menangani isu obesiti yang menjurus kepada penyakit diabetes, dan juga harap semua boleh kurangkan gula dan gulai. Bagi menggalakkan gaya hidup yang sihat, Kerajaan Negeri akan mewujudkan lebih kawasan tapak rekreasi. Tetapi untuk masalah mereka yang telah ataupun menghadapi masalah diabetes yang tenat, satu usaha yang secara langsung harus diadakan. Dan setakat April 2011, di Pulau Pinang, terdapat 45 buah dialisis center dan cuma 24 pusat yang beroperasi secara sah. Mengikut statistik pada tahun 2009, terdapat 1,804 pesakit buah pinggan di Pulau Pinang. Memandangkan ulangan pesakit buah pinggan semakin meningkat, 6 pusat dialisis di hospital Pulau Pinang, iaitu di semua pusat hospital, dengan sebanyak 75 buah mesin yang diuruskan oleh Kementerian Kesihatan, sukar untuk memenuhi kehendak peningkatan tersebut. Saya telah memikirkan perkara ini, tapi saya tahu bahawa kosnya amat tinggi kerana ia memerlukan sesuatu yang amat diperlukan oleh rakyat, khususnya generasi tua yang menghadapi masalah diabetes kerana gaya kesihatan dulu di mana kita semua makan manis. Dulu punya kuih amat manis. Sekarang punya kuih kurang manis. Tapi juga sama-sama manis. So oleh kerana dulu punya kuih sangat-sangat manis, itu sebab masalah diabetes lebih teruk. It's not a joke. Inisiatif ini akan dilaksanakan bersama dengan pihak swasta dengan konsep PPP. Pembasuhan bangunan mengikut spesifikasi yang telah ditetapkan. Kos perkhidmatan dialisis akan ditetapkan pada kadar RM110 berbanding dengan kadar pasaran, iaitu daripada RM150 hingga RM200. Oleh itu, kerajaan negeri akan memohon sumbangan kerajaan persekutuan sebanyak RM50, di mana RM30 ditaja oleh kerajaan negeri dan RM30 lagi dibiayai oleh pesakit buah pinggan. Kerajaan Persekutuan telah memperuntukkan sumbangan RM50 bagi setiap rawatan untuk pesakit di pusat rawatan dialisis yang bukan keuntungan, which non-profit organisation. Kerajaan Persekutuan telah menetapkan untuk non-profit organisation, iaitu organisasi yang bukan keuntungan, mereka akan memberikan RM50 setiap rawatan untuk pesakit buah pinggan. Seorang pesakit buah pinggan dianggarkan perlu menjalani 3 kali rawatan dalam tempoh seminggu. Untuk tahap permulaan. And with the 10 machines, right? How many people? I know it's like 3 times a week and they have certain slots and that kind of thing, right? How many people? 25 and 50 for 25 to 50. Each machine. Sorry? 25 to 50 for each machine. You have got 10 machine. One machine is the capability is 3 times a day. And you're talking about the patient, they need about 3 dialysis per week. So how many patients can we
we targeted the first, on the first stage is for about 30 reagent first. For a whole year? No, just starting. So it's fully operational? It depends on the number of patients in Alep Pulau. Why is the capacity of the machine? Okay. How many persons? We talk about how many shipments. How many persons can benefit? 10 patients per day. 30 patients per different patients? Different patients. So you are talking about 30 times 30. You are talking about around 30 times 30, 1,000 a month. You're talking about 30 patients only. You're not talking about... Whole year, 30 patients. Yep. Yeah, it's like that. Because you're talking about number of... rounds, I know. That's about 30 patients. Yeah, initially. But finally, when school capacity... We can go up to 90. For 1 whole year? No, for a week. They need three times a week. Three times a week. So, yeah.